إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم فقال الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم بعد أن أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين صدق الله العظيم. Muslimin dan muslimat, hadirin dan hadirat, tuan-tuan dan puan-puan yang mudah-mudahan dirahmati Allah. Pertama dan selamanya kita rafakkan setinggi-tinggi rasa syukur kita kepada Allah atas peluang dan kesempatan yang diberikan Allah dapat sama-sama kita melaksanakan kewajipan dan tanggungjawab kita sebagai hamba Allah. Dan insya-Allah sebagaimana yang dimaklumkan tadi, pada malam ini kita nak menyambung bacaan kitab 40 hadis Qudsi, dan insya-Allah malam ni masuk hadis yang ke-14. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam qala Allah ta'ala idza ahabba 'abdi liqa'i ahbabtu liqa'ahu wa idza kariha liqa'i karihtu liqa'ahu rawahu Malik wal Bukhari wan Nasa'i. Hadis ini membawa maksud daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, Allah Taala berfirman, jika hamba-Ku suka untuk bertemu denganku, maka aku lebih suka untuk bertemu dengannya. Dan jika dia benci untuk bertemu denganku, maka aku juga benci untuk bertemu dengannya. Hadis riwayat Imam Malik, Al-Bukhari dan An-Nasa'i. Muslimin dan muslimat, mudah-mudahan dirahmati Allah Subhanahu wa taala, hadis yang ke-14 yang kita bacakan pada malam ini berkenaan dengan apa yang disebut sebagai liqa'ullah, pertemuan dengan Allah Subhanahu wa taala. Jadi bila kita sebut pertemuan dengan Allah, di sana ada beberapa perkara yang perlu kita berikan perhatian dan tumpuan. Pertamanya, secara ringkas kita akan bahas berkenaan dengan apakah yang dimaksudkan dengan liqa'ullah. Kan, apa maksud pertemuan dengan Allah Subhanahu wa taala? Bila kita sebut tentang liqa'ullah, pertemuan dengan Allah, apa yang dimaksudkan dengan pertemuan dengan Allah? Dan yang kedua, tuan-tuan sekalian, tidak kurang pentingnya, iaitu berkenaan dengan siapakah mereka-mereka yang dimaksudkan cinta dan suka untuk bertemu dengan Allah. Kerana tuan-tuan, kita kena faham apa yang berlaku pada diri kita, dia akan memberikan kesan. Sebagaimana Nabi sebut dalam hadis ini, jika kita suka untuk bertemu dengan Allah, maka Allah pun suka untuk bertemu dengan kita. Jadi untuk nak melihat ataupun kita nak menentukan sama ada Allah suka ataupun benci untuk bertemu dengan kita, maka dia bergantung kepada bagaimanakah sikap ataupun apa yang ada pada diri kita, sama ada kita benar-benar suka ataupun sebaliknya untuk bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala.
Maka insya-Allah dua perkara ini yang kita akan bahaskan merujuk kepada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sidang jemaah sekalian, hadis 14 juga hadis yang diriwayatkan oleh sahabat Nabi yang bernama Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Jadi Abu Hurairah sememangnya kita sedar dan kita faham dan kita tahu berkenaan dengan apa kelebihan yang ada pada diri Abu Hurairah, khususnya dari sudut meriwayatkan hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Para hadirin sekalian, kata Rasulullah, Allah berfirman, "Idza ahabba 'abdi liqa'i." Kan jika hambaku suka untuk bertemu denganku. Jadi pertama sekali, apa yang dimaksudkan dengan liqa'i? Kan pertemuan denganku maknanya pertemuan dengan Allah Subhanahu wa taala. Sebab kita dah jelaskan, bila kita baca hadis kursi, maka dhamir kata ganti diri aku merujuk kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi bila disebut apabila jika hamba-Ku suka untuk bertemu denganku, maknanya jika kita sebagai manusia suka untuk bertemu dengan Allah. Pertamanya tuan-tuan, apa takrifan, apa maksud pertemuan dengan Allah Subhanahu wa taala? Di sinilah para ulama menghuraikan ada dua maksud. Kan ada dua maksud yang dikatakan pertemuan dengan Allah. Pertamanya pasti kita perlu memahami secara ringkas, bila kita sebut liqa'illah, pertemuan dengan Allah, dia tak sama tuan-tuan pertemuan kita sesama manusia. Kan contoh malam ni kita bertemu, kan dalam satu kuliah maghrib, kita sebut ini suatu liqa'. Ini satu pertemuan kita sesama kita manusia. Jadi tuan-tuan, bila kita sebut pertemuan dengan Allah, dia tak sama dengan pertemuan kita sesama manusia. Sebab apa? Sebab kita ni manusia, kita ni makhluk, Allah khaliq. Dan memang Allah Subhanahu wa taala sifatnya mukhalafatul lil hawadis. Kan Allah tidak sama dengan yang baru. Kita ni sebagai hamba, kita ni makhluk, kita ni baru. Maka apa yang kita buat tak sama dengan apa yang ada di sisi Allah Subhanahu wa taala. Kan sebagaimana kita faham dalam membahaskan tentang ayat-ayat mutasyabihat. Kan Allah bersemayam di Arasy sebagai contoh. Maka bagaimana keadaan Allah bersemayam di Arasy, itu perkara yang kita tak tahu. Tetapi kita yakin perkara itu ada, perkara itu berlaku. Begitulah juga Allah melihat, Allah mendengar. Bagaimana Allah melihat, bagaimana Allah mendengar, itu sesuai dengan Allah Subhanahu wa taala yang maha sempurna. Begitulah juga bila kita sebut pertemuan dengan Allah. Mana kita bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala, perkara itu perkara yang pasti. Tapi bagaimana tuan-tuan sekalian, ia perkara yang majhul. Kan yang kita tak tahu. Tapi tuan-tuan, kita nak nyatakan bahawa perkara itu pasti akan berlaku. Maka sebab itu para hadirin sekalian, pertamanya kita kena faham bahawa sesungguhnya pertemuan dengan Allah, bila kita sebut kita bertemu dengan Allah, dia tak sama keadaannya kita bertemu sesama kita makhluk. Kan kalau kita bertemu sesama kita makhluk, maknanya pertemuan itu fizikal dengan fizikal. Adapun pertemuan dengan Allah Subhanahu wa taala, ia perkara yang kita tak tahu kaifiahnya. Pertama. Yang kedua, para hadirin sekalian, kita kena faham maksud pertemuan dengan Allah, dia ada dua. Pertama, kata para ulama, yang dimaksudkan dengan liqa'i, pertemuan dengan Allah, yakni al-maut, iaitu kematian. Kan bila disebut idza ahabba 'abdi liqa'i, jika sekiranya hamba-Ku suka untuk bertemu denganku, maknanya jika hamba-Ku suka untuk mati. Jadi tuan-tuan, bunyi memang macam pelik sikit. Sehingga tuan-tuan sekalian, bukan kata kita, Sayyidina Aisyah radhiyallahu anha pada satu ketika pernah bertanya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullah, adakah di sana orang yang suka nak mati?" Cuba tuan-tuan tanya orang sebelah tuan-tuan. Tak, dia suka tak nak mati? Jadi tuan-tuan, kita pertama iman tentang kematian itu perkara yang kita beriman, dan perkara itu perkara yang pasti.
Kan sama ada kita suka tak suka, memang kita akan mati. Cuma di sana adakah orang yang suka nak mendapat kematian? Jadi perkara inilah yang ditanya oleh Aisyah radhiyallahu anha kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bila Aisyah tanya kepada Rasulullah, apa jawab Nabi? Nabi bersabda, mafhumnya sesungguhnya di sana ada orang yang suka nak mati. Maka siapa dia? Iaitu Nabi sebut orang-orang yang beriman di saat-saat kematian berlaku kepada dirinya. Tonton dengan baik-baik, Nabi sebut siapa yang suka nak mati ni, iaitu orang-orang yang beriman di saat-saat kematian. Sebab apa tuan-tuan sekalian? Pada ketika itu, tuan-tuan kalau akan jumpa hadis Nabi SAW, Nabi bernyatakan berkenaan dengan apakah keadaan yang akan berlaku di saat-saat kematian seseorang itu, iaitu akan diperlihatkan kepada mereka. Kalau orang-orang yang beriman, kata Nabi SAW, akan diperlihatkan kepada mereka sebahagian daripada apa yang mereka akan kecapi selepas mereka mati nanti. Maknanya tuan-tuan, orang-orang beriman ni Nabi sebut bila nak mati tu, maka Allah perlihatkan kepadanya sebahagian daripada nikmat-nikmat kesenangan yang akan dikecapi selepas mereka mati nanti. Dan pastinya kita meyakini bahawa nikmat-nikmat yang Allah kurniakan kepada orang-orang yang beriman, apa yang Allah akan kurniakan di hari akhirat dengan apa yang Allah kurniakan di dunia, maka ia satu perkara yang la yastawi, tak sama. Kan maksudnya apa yang Allah bagi nikmat-nikmat di dunia ni dengan apa yang Allah akan bagi di akhirat, maka kita faham wal akhiratu khairu wa abqa. Kerana Allah menyatakan bahawa nikmat di akhirat itu suatu perkara yang jauh lebih baik daripada apa yang Allah berikan di dunia, dan sifatnya abqa, yakni kekal abadi. Jadi tuan-tuan, sifat manusia kalau kita ditawarkan, diberikan kepada kita, kita akan mendapat lebih hebat daripada apa yang kita dapat sekarang, maka pastilah kita pun rasa tak sabar-sabar. Contohlah tuan-tuan, malam ni lah, kalau kita semua diperlihatkan, kan kita semua diperlihatkan apa yang kita akan dapat bila kita mati nanti. Contoh, agak-agak tuan-tuan nak mati malam ni ke nak mati bila? Susah kalau nak jawab. Jadi tuan-tuan sekalian, begitulah keadaan orang yang beriman, yang mana bila diperlihatkan kepadanya, maka sesungguhnya mereka tidak sabar suka untuk nak mendapat kematian, supaya cepat mereka nak mendapat kenikmatan yang mereka akan dapat selepas mereka mati nanti. Itu maksudnya. Jadi sebab itu orang-orang yang beriman di saat-saat kematian nak berlaku pada dirinya, maka ketika itu Allah Subhanahu wa taala memperlihatkan kepadanya rahmat Allah Subhanahu wa taala, kenikmatan hidup selepas mereka mati nanti. Maka ketika itu pasti mereka akan suka dan tidak sabar-sabar untuk nak mendapat kematian. Muslimin dan muslimat mudah-mudahan dirahmati Allah, perkara ini kita boleh lihat dalam banyak kisah. Termasuklah ada satu kisah yang berlaku dalam peperangan Uhud. Tuan-tuan, peperangan Uhud yang berlaku pada tahun 3 Hijrah, di mana pada satu ketika dalam peperangan Uhud itu, baginda Nabi SAW meminta sahabatnya yang bernama Zaid untuk pergi mencari seorang sahabat yang bernama Sa'ad radhiyallahu anhu. Jadi tuan-tuan, gambaran bagaimana keadaan perang. Dalam keadaan kekalutan perang tu, ringkasnya Nabi minta Zaid cari sahabat kita nama Sa'ad radhiyallahu anhu, jumpa dia dan sila pertama sampaikan salam aku kepadanya, dan yang kedua Nabi minta Zaid tanya Sa'ad ni, apa khabar kamu? Tu ya tuan-tuan, dua perkara. Maka ringkasnya Zaid pun cari. Dan kita fahamlah dalam keadaan kekalutan perang ni bukan senang nak cari. Kan cari, hanya jumpa. Bila tuan-tuan Zaid jumpa Sa'ad,
riwayat menyebut dalam keadaan kita sebut saat berada, kita kata dalam keadaan orang kata nazak, nak mati dah. Jadi tuan-tuan, bila nak mati dah, maka segera Zaid menyampaikan apa yang dipesan oleh Nabi SAW. Pertama, Zaid berkata, wahai Sa'ad, Nabi sampaikan salam kepadamu. Bahasa kita kirim salam lah. Jadi tuan-tuan, bila kirim salam, maka Sa'ad pun jawab. Dan yang kedua, kata Zaid, wahai Sa'ad, Nabi tanya, apa khabar kamu? Tak, kalau kita apa yang susahnya, khabar baik je lah. Tapi tuan-tuan sekalian, ada maksud di sebalik soalan Nabi itu. Bila Zaid tanya Sa'ad, wahai Sa'ad, Nabi tanya, apa khabar kamu? Tuan-tuan, apa jawab Sa'ad? Riwayat menyebut mafhumnya, Sa'ad berkata, wahai Zaid, sampaikan kepada Rasulullah bahawa sesungguhnya saya telah pun diperlihatkan sebahagian daripada nikmat yang saya akan dapat nanti di syurga Allah Subhanahu Wa Taala selepas saya mati nanti, dan sememangnya saya tidak sabar-sabar untuk nak mendapat kematian. Itu antara mafhum yang diucapkan oleh Sa'ad setelah dia diperlihatkan sebahagian daripada apa yang dia akan kecapi pada hari akhirat. Maka lama sikit tuan-tuan sekalian, meninggallah Sa'ad radhiyallahu anhu. Maka Zaid pun menyampaikan berita itu kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi ini tuan-tuan sekalian, kita nak sebut bagaimana benarnya apa yang disebut oleh Rasulullah. Tinggal lagi tuan-tuan, kita sebut mungkin ada yang sempat cerita, ada yang tak sempat cerita. Dan boleh jadi tuan-tuan dah tengok, tiba-tiba terus meninggal, tak ada cerita lah. Kan? Cuma tuan-tuan jangan paksa pula kita orang cerita pula. Kan, tengah-tengah nazar tu ceritalah, jangan tuan-tuan, pening dia nanti. Apa yang kita nak sebut tentang bagaimana keadaan ini. Dan tuan-tuan sekalian, itu di zaman Nabi SAW. Dan perkara itu tuan-tuan berterusan sehinggalah hari kiamat. Dan perkara itu tuan-tuan benar. Sebagai contoh sedikit pengalaman, pada tahun lepas, waktu kita buat korban di Mindanao, Filipina, kita pergi sampai di Pulau Basilan. Ringkas cerita, tuan-tuan pun sudah maklum tentang keadaan Mindanao pada awal 2018. Kan waktu bertempur kan MLF dengan tentera Filipina dan sebagainya lah, panjang ceritanya. Ringkasnya, tuan-tuan, pada satu malam tu ada 4 orang gugur sebagai syuhada. Apa yang kita nak kongsikan diceritakan oleh, kita kata, orang yang masih hidup lagi. Maka dia cerita tuan-tuan, salah seorang daripada 4 orang ni, ada seorang pemuda yang umurnya sekitar 30-an. Waktu malam tu tuan-tuan sekalian, bila dia kena serang, maka dikatakan hampir, kita kata tubuhnya start daripada perut sampai ke bawah hampir hancur. Dan tiba-tiba dalam keadaan nazak tu, tiba-tiba dia pejam mata. Dan sekitar dalam 3-4 minit dia pun celik mata. Lalu dia pun cerita tuan-tuan kepada orang yang di sekeliling dia, kan, sesungguhnya saya telah melihat sekian-sekianlah apa yang akan saya dapat nanti, sekian-sekian. Dia cerita dalam keadaan muka yang penuh gembira, tapi tuan-tuan, tubuh badan dia bawah ni hancur. Dan setelah dia cerita tuan-tuan sekalian, selang beberapa minit dia pun meninggal. Itu contoh kita nak sebut bagaimana benarnya apa yang disebut oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka sebab itu, orang-orang yang beriman, di saat-saat kematian nak berlaku kepada dirinya, maka dia akan diperlihatkan berkenaan dengan sebahagian daripada apa yang dia akan kecapi pada hari akhirat. Maka sebab itu, orang yang beriman, mereka akan suka untuk bertemu dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Yang pertama, al-maut. Yang kedua, para ulama menyatakan bahawa yang dimaksudkan dengan liqa'i, yakni pertemuan dengan Allah, iaitulah yaumal akhirah. Kan maksud pertemuan dengan Allah yakni hari akhirat. Jadi bila disebut barang siapa, jika seseorang itu suka untuk bertemu dengan Allah, maknanya jika seseorang itu suka untuk hidup pada hari akhirat. Jadi tuan-tuan sekalian, mereka-mereka yang suka untuk bertemu dengan Allah, maknanya mereka suka untuk hidup pada hari akhirat.
Sebab apa disebut liqa'i, pertemuan dengan Allah itu bermaksud hari akhirat? Kerana pertemuan dengan Allah itu berlaku pada hari akhirat. Dan perkara ini kita boleh lihat dalam tafsiran para ulama. Sebagai contoh, dalam surah Al-Kahfi, kan tuan-tuan rujuk surah Al-Kahfi pada ayat 105, bila mana Allah Subhanahu Wa Taala menyebut berkenaan dengan apakah faktor, apakah sebab orang-orang yang melakukan kebaikan di dunia tiba-tiba pada hari akhirat tetap dikira sebagai orang yang rugi. Kan tuan-tuan balik nanti, tuan-tuan buka surah Al-Kahfi bermula ayat 103, 104, 105, 106. 4 ayat ini Allah sebut berkenaan dengan golongan orang yang rugi. Lalu ringkasnya pada ayat 105 Allah berfirman, ulaikal ladzina kafaru bi ayati rabbihim wa liqa'ih. Jadi kata Allah Subhanahu Wa Taala, apa sebab mereka ni dihumban masuk dalam api neraka? Pertama, kerana mereka tidak beriman dengan ayat-ayat Allah. Dan yang kedua kata Allah, wa liqa'ih. Kan dalam hadis ni disebut liqa'i, kan pertemuan denganku, yakni pertemuan dengan Allah. Dalam ayat 105 disebut waliqa'ih, maknanya pertemuan dengannya. Nya itu maknanya Allah. Jadi tuan-tuan, mereka tidak beriman dengan pertemuan dengan Allah. Apa maksud beriman dengan pertemuan dengan Allah? Ulama tafsir menghuraikan, iaitu mereka tidak beriman dengan hari akhirat. Sebab tuan-tuan disebut hari akhirat, maka dia banyak perkara-perkara yang berkait dengannya. Kan tentang pertemuan dengan Allah, tentang syurga, neraka, tentang sirat, tentang mahsyar, tentang mizan. Itu semua berkenaan dengan yaumul akhirah. Jadi bila Allah menyebut ulaikal ladzina kafaru bi ayati rabbihim wa liqa'ih, maknanya mereka merupakan golongan yang tidak beriman akan pertemuan dengan Allah, yakni beriman dengan hari akhirat. Jadi tuan-tuan, begitulah keadaan mereka-mereka yang suka untuk bertemu dengan Allah Subhanahu Wa Taala, yakni mereka yang suka akan kehidupan pada hari akhirat. Muslimin dan muslimat mudah-mudahan dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala, itu secara ringkas berkenaan dengan maksud liqa'i, yakni pertemuan dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Hadirin dan hadirat sekalian, seterusnya tidak kurang penting untuk kita memahami berkenaan dengan perkara persoalan liqa'i, pertemuan dengan Allah, iaitulah sejauh manakah kita ini benar-benar layak dimasukkan dalam golongan mereka yang suka untuk bertemu dengan Allah. Sebab tuan-tuan, kalau kita renung balik, memang kita tidak ada pilihan, melainkan kita mesti memasukkan diri kita dalam golongan mereka yang suka untuk bertemu dengan Allah. Kerana kalau kita memilih golongan yang kedua, yakni benci untuk bertemu dengan Allah, maka Allah benci untuk bertemu dengan kita. Dan pastinya kita faham bagaimana keadaan mereka-mereka yang Allah murka, Allah benci untuk bertemu dengannya. Jadi sebab itu para hadirin sekalian, kita sebagai hamba Allah yang mengaku beriman kepada Allah, maka pastinya kita mengharapkan moga kita termasuk dalam golongan yang suka, kasih dan cinta untuk bertemu dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi untuk nak memasukkan diri kita dalam golongan pertama ni, dia tidak semudah yang kita sangka. Kan maksudnya dia tak cukup sekadar kita hanya berkata-kata. Kan contoh, kita kata, ustaz, kita semua ni suka untuk bertemu dengan Allah. Ya, kami suka semua. Bukan macam tu kaedah dia. Maksudnya dia tidak cukup di bibir, di lisan sahaja. Maknanya dalam nak menyatakan benarkah kita merupakan manusia, hamba Allah yang cinta dan kasih untuk bertemu dengan Allah. Jadi sebab itu tuan-tuan sekalian, di sana ada kita sebut beberapa tanda. Kan ada beberapa ciri-ciri golongan mereka-mereka yang suka untuk bertemu dengan Allah Subhanahu Wa Taala.
Para hadirin dan hadirat sekalian, perkara ini dijelaskan oleh Allah antaranya dalam ayat terakhir surah Al-Kahfi. Jadi tuan-tuan, surah Al-Kahfi ni surah yang tuan-tuan faham dan kita pun tahu bahawa disunatkan kita membacanya setiap minggu pada hari Jumaat. Maknanya sekurang-kurangnya bila kita baca surah Al-Kahfi itu, maka sampai pada ayat terakhir kita renung sekejap. Apa yang disampaikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, yang dipesan oleh Allah, yang diingatkan oleh Allah kepada kita sebagai hamba-Nya. Allah berfirman, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal 'amalan salihan wa la yusyrik bi'ibadati rabbih ahada. Ayat ni tuan-tuan sekalian, Allah menyatakan berkenaan dengan apa tanda-tanda seseorang itu suka untuk bertemu dengan Allah. Kan, faman kana yarju liqa'a rabbih, barang siapa yang benar-benar mengharapkan pertemuan dengan Allah. Kan tadi tuan-tuan Allah tegaskan barang siapa dekat umat Rasulullah, hamba-hamba Allah yang sememangnya mengharapkan untuk bertemu dengan Allah. Pertama Allah sebut falyamal amalan salihah. Tu tuan-tuan pertama. Kalau benar kita merupakan hamba Allah yang cinta dan suka untuk bertemu dengan Allah, maka pastinya kita akan melakukan amal-amal yang soleh. Itu ciri yang pertama. Persoalannya, kenapa orang yang mengharapkan pertemuan dengan Allah, dia akan melakukan amal-amal yang soleh? Kalau kita tanya tuan-tuan, kenapa Allah menyebut orang-orang yang mengharapkan pertemuan dengan Allah, mereka akan melakukan amal-amal yang soleh? Tuan-tuan, kita kena faham, bila kita sebut pertemuan dengan Allah, dia bukan semata-mata liqa. Dia bukan semata-mata kita kata bertemu sahaja. Contoh macam kita pertemuan dengan kita pada malam ni, bertemu lepas tu balik, selesai lah. Tapi tuan-tuan, bila sebut pertemuan dengan Allah, dia bukan kita kata bertemu dengan Allah kita selesai, tak. Tetapi tuan-tuan, bila sebut pertemuan dengan Allah, di sebalik pertemuan itu kita kena faham bahawa ia merupakan suatu keadaan di mana kita akan dihisab, dihitung, dikira segala amal yang kita lakukan di atas muka bumi Allah Subhanahu Wa Taala. Kan maksudnya bila sebut pertemuan dengan Allah, kan kita sebut tadi maknanya yaumul akhirah. Jadi kalau kita faham perkara hari akhirat itu, antara perkara yang besar iaitu segala amal yang kita lakukan di dunia akan dihitung, dihisab, diperlihatkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kan kita baca, imam baca dalam solat maghrib rakaat pertama surah Al-Zalzalah. Kan Allah menyatakan berkenaan dengan hakikat bila kita bertemu dengan Allah pada hari akhirat, faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dzarratin syarran yara. Maksudnya semua amal kebaikan dan keburukan walaupun sekecil mana pun ia kan akan diperlihatkan. Bukan sekadar diperlihatkan, dipertontonkan, maknanya dihisab, akan dihitung oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Dan bila dihitung oleh Allah Subhanahu Wa Taala, pastilah ada natijah dia. Dan pada rakaat kedua imam baca surah Al-Qari'ah. Betul ke imam? Betul tak? Kok imam lupa pula. Kan Al-Qari'ah Allah sebut pada bahagian akhir surah Al-Qari'ah, fa amma man thaqulat mawazinu fahuwa fi 'ishatir radiyah wa amma man khaffat mawazinu fa ummuhu hawiyah. Jadi tuan-tuan, Allah tegaskan bila dihitung amal maka adalah natijahnya. Barang siapa yang berat amal kebaikannya maka syurga, ringan amal kebaikan neraka. Secara umumnya begitu. Jadi tuan-tuan, fahamlah kita, barang siapa yang benar-benar mengharapkan pertemuan dengan Allah, maknanya dia yakin bahawa segala amalnya akan dihitung oleh Allah. Tuan-tuan, kalau kita ada keyakinan itu,
Agak-agak tuan-tuan kita, berani tak kita nak melakukan maksiat? Beranikah kita untuk nak melakukan kejahatan, kezaliman di atas muka bumi Allah? Maka jawabnya tidak. Melainkan kita akan senantiasa falyamal amalan salihah. Kan bila kita yakin tuan-tuan sekalian akan bertemu dengan Allah, makna akan dihitung segala amal, maka pastinya kita akan melakukan amal-amal yang salih. Itu pertama kata Allah Subhanahu wa taala. Dan yang kedua, tuan-tuan, mereka yang mengharapkan pertemuan dengan Allah, mereka yang kita kata suka untuk bertemu dengan Allah, dia bukan semata-mata falyamal amalan salihah. Tidak cukup sekadar kita melakukan kebaikan. Dalam masa yang sama kata Allah Subhanahu wa taala, wala yusyrik biibadati rabbih ahada. Iaitu kata Allah Subhanahu wa taala, mereka tidak mensyirikkan Allah dengan sesuatu pun. Jadi tuan-tuan, Allah nak ingatkan kepada kita, kalau betul kita mengharapkan pertemuan dengan Allah, kalau sekadar buat baik tuan-tuan sekalian tak cukup. Kerana di sana ada orang yang melakukan kebaikan tetapi bukan semata-mata niatnya kerana Allah. Dan sebab itu di sana ada peringatan daripada Nabi SAW berkenaan dengan golongan yang melakukan kebaikan tetapi ada niat yang lain, bukan ditujukan hanya kerana Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu Allah ingatkan, bila kita melakukan amal demi amal kebaikan di atas muka bumi Allah, kalau benar kita mengharapkan pertemuan dengan Allah, maka kita tidak mensyirikkan Allah Subhanahu wa taala. Maksudnya kita jaga sungguh-sungguh akidah kita. Kita jaga sungguh-sungguh iktikad keimanan kita. Kerana tuan-tuan, amal saja tidak cukup. Kalau amal saja tanpa iman yang betul ataupun akidah yang sahihah, maka sesungguhnya amal yang dilakukan itu tidak ada nilai. Dan ini Allah sebut dalam ayat yang kita baca tadi, ayat 105 surah Al-Kahfi. Setelah Allah menegaskan faktor mereka yang merugi pada hari akhirat. Sebab apa? Sebab mereka tidak beriman dengan ayat-ayat Allah dan tidak beriman akan pertemuan dengan Allah. Ulaikal ladzina kafaru biayati rabbihim wa liqa'i. Maka Allah menegaskan fahabitat a'maluhum fala nuqimu lahum yaumal qiyamati wazna. Tuan-tuan, secara ringkas Allah nak memberikan suatu, kita kata inzar, kan, suatu amaran kepada kita sebagai hamba Allah Subhanahu wa taala, mereka-mereka yang tidak beriman akan ayat-ayat Allah dan tidak beriman akan pertemuan dengan Allah. Dua ni tuan-tuan sekalian, dia berkait dengan arkanul iman, berkenaan dengan rukun iman. Kan 6 perkara yang kita faham, yang mana kita faham bahawa sesungguhnya kalau 6 perkara rukun iman ni kita tak beriman walaupun satu daripadanya, sesungguhnya iman kita tertolak. Apatah lagi 2, kan, beriman dengan ayat-ayat Allah dan beriman dengan hari akhirat. Jadi maksudnya golongan ni akidahnya rosak, walaupun ibadatnya banyak, tetapi bila amal akidahnya rosak, bila bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala, apa yang berlaku? Fahabitat a'maluhum, akan dihapuskan segala amalan-amalannya. Jadi tuan-tuan, banyak macam mana pun amalan seseorang itu, kalau tidak diikat dengan akidah yang benar, iman yang kuat, iman yang benar, maka sesungguhnya dia akan termasuk di kalangan orang-orang yang rugi, yakni dihumban masuk dalam api neraka. Jadi sebab itu tuan-tuan sekalian, orang yang benar-benar mengharapkan pertemuan dengan Allah, orang yang benar-benar suka untuk bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala, mereka bukan semata-mata falyamal amalan salihah, tetapi dalam masa yang sama mereka juga amat menitik beratkan persoalan akidah, agar dipelihara sungguh-sungguh akidahnya, supaya amal ibadah yang dilakukan di dunia benar-benar ada nilainya di sisi Allah Subhanahu wa taala pada hari akhirat kelak nanti. Maka tuan-tuan, kita kena renung dan kita kena muhasabah balik.
Kalau betul lah kita menyatakan kita ni suka untuk bertemu dengan Allah Subhanahu Wa Taala, maka lihat tuan-tuan, ada tak dua perkara ini dalam diri kita? Pertama, benarkah kita ni merupakan golongan hamba-hamba Allah yang senantiasa istiqamah melakukan kebaikan? Dan yang kedua, bagaimanakah keadaan akidah kita, iman kita? Moga-moga tuan-tuan kita dijauhkan daripada anasir-anasir yang boleh merosakkan akidah kita sehingga boleh menyebabkan kita termasuk di kalangan orang-orang yang rugi di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Sidang jemaah sekalian, kita berhenti seketika dan insya-Allah selepas azan Isyak nanti kita terus pergi kepada kesimpulan kepada hadis yang ke-14 insya-Allah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Hayya 'alal falah. Hayya 'alal falah. Hayya 'alal falah. Hayya 'alal falah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. Muslimin dan muslimat, mudah-mudahan dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala. Insya-Allah kita sambung sikit lagi. Jadi tuan-tuan, setelah kita memahami seberingkas berkenaan dengan apa yang dimaksudkan dengan pertemuan dengan Allah dan bagaimanakah sifat ataupun ciri-ciri golongan-golongan yang mereka benar-benar mengharapkan pertemuan dengan Allah, maka tuan-tuan pastilah kalau ditanya kepada kita bagaimanakah pula ciri-ciri golongan yang benci untuk bertemu dengan Allah. Jadi mudahnya berlawananlah dengan apa yang kita sebut tadi. Kan maksudnya mereka yang benci untuk bertemu dengan Allah, maksudnya apa? Mereka akan habiskan masa dengan maksiat, kejahatan, kemungkaran di atas muka bumi Allah. Walaupun mereka tak sebut pun. Mana ada orang sebut, tuan-tuan, saya benci nak bertemu dengan Allah. Tapi tuan-tuan sekalian, dengan tindakan-tindakan mereka itu sudah cukup kan menunjukkan mereka merupakan golongan yang benci untuk bertemu dengan Allah. Sebab apa tuan-tuan sekalian? Kalau mereka bergelumang dengan maksiat, kejahatan, maksud benci ni, maka mereka benci untuk diazab. Kan mereka benci untuk nak dihukum oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Dan perkara ini tuan-tuan perkara yang makruf. Sebab tuan-tuan, akhirat merupakan tempat pembalasan. Kalau dihukum, diazab, maka memang kena satu keadaan yang terlalu dahsyat untuk kita nak fikirkan. Kan sebab akhirat ni sama ada syurga maupun neraka. Dua-dua ni tuan-tuan perkara yang kita tak boleh nak bayangkan. Kalau syurga tuan-tuan sekarang kita tak boleh nak bayangkan bagaimana keistimewaannya.
Kan bagaimana keindahan, kelazatan, kehebatan, keistimewaan syurga yang Allah Subhanahu wa taala sediakan. Begitulah juga berkenaan dengan neraka pun kita tak boleh nak gambarkan, tak boleh nak bayangkan. Tuan-tuan, bukan kata azab-azab yang hebat-hebat, yang dahsyat-dahsyat, tuan-tuan, cukuplah azab yang paling ringan yang disebut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam satu hadis yang sahih. Baginda menegaskan berkenaan dengan hakikat yang kita kena sedar. Bagaimanakah yang dikatakan azab neraka yang paling ringan? Dalam kitab Penawar Bagi Hati, Syekh Abdul Qadir Al-Mandili membawa hadis ini. Bagaimana Nabi menyatakan inna ahwana ahli nari azaban yaumal qiyamah. Kan Nabi sebut, tuan-tuan, sesungguhnya seringan-ringan azab bagi ahli neraka la rajulun yudha'u fi akhmasahi qadamaihi jamratani, iaitu diletakkan di bawah tapak kakinya itu bara api neraka. Jadi tuan-tuan, diletakkan di bawah tapak kaki itu bara api neraka, yaghli minhuma dima'uhu, sehingga kan kata Nabi sallallahu alaihi wasallam mengakibatkan otaknya menggelegak. Jadi tuan-tuan, apa yang berlaku? Ma yara anna ahadan ashaddu minhu azaba. Nabi menyatakan bahawa golongan ini bila kena azab begitu, maka mereka menyangka, mereka merasakan bahawa tidak adalah golongan yang lebih teruk lagi daripada mereka. Maknanya tuan-tuan, mereka rasa mereka lah yang kena paling teruk sekali dalam neraka ni. Hak lain tu semua orang kata biasa-biasa je. Tu maksudnya. Jadi tuan-tuan, bila mereka rasa begitu, maka Nabi menegaskan wa innahu la ahwanahum azaba, dan sesungguhnya mereka merupakan golongan yang dikenakan azab yang paling ringan. Jadi tuan-tuan, kalau itulah keadaan yang paling ringan, maka bagaimana tuan-tuan sekalian kita nak membayangkan azab yang lebih teruk daripada itu? Sebab itu tuan-tuan, mereka-mereka yang benci untuk bertemu dengan Allah, maknanya tuan-tuan, mereka banyak menghabiskan dengan kezaliman, kemungkaran, maksiat, kejahatan, dosa di atas muka bumi Allah Subhanahu wa taala. Dan mereka tuan-tuan mensyirikkan Allah, mengkufurkan Allah dan sebagainya. Para hadirin muslimin dan muslimat mudah-mudahan dirahmati Allah, sebagai kesimpulan, ma yustafadu min hadzal hadis, apa pengajaran yang boleh kita ambil daripada hadis ini? Para hadirin sekalian, ringkas saja, perkara tentang pertemuan dengan Allah itu perkara yang pasti, dan ia berkait dengan persoalan akidah. Nak tak nak, kita mesti pertama yakin akan adanya pertemuan dengan Allah Subhanahu wa taala, dan kita mesti berusaha untuk memasukkan diri kita dalam golongan mereka-mereka yang suka untuk bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala, maka Allah pun suka untuk bertemu dengan kita. Tuan-tuan, bila Allah suka untuk bertemu dengan kita, maknanya apa? Walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Mereka-mereka yang benar-benar bersungguh di jalanku, maka Allah akan permudahkan jalannya untuk mendapat syurga Allah Subhanahu wa taala. Maknanya Allah mengalu-alukan kedatangan kita, Allah mengalu-alukan kehadiran kita, maka itu suatu petanda bagaimana Allah terus memberikan rahmat kepada kita sebagai hamba-Nya, dan begitulah sebaliknya. Jika kita tuan-tuan sekalian manusia, hamba Allah yang benci untuk bertemu dengan Allah, maka Allah pun benci untuk bertemu dengan kita. Dan golongan-golongan manusia yang Allah benci untuk bertemu dengannya, pastilah mereka akan jauh daripada rahmat Allah Subhanahu wa taala, jauh daripada petunjuk, jauh daripada kasih sayang Allah Subhanahu wa taala, yang pastinya mengundangkan kemurkaan Allah, kebencian Allah Subhanahu wa taala, dan hidupnya di dunia pastilah dalam keadaan yang jauh daripada kita kata petunjuk Allah Subhanahu wa taala. Muslimin dan muslimat, mudah-mudahan dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Saya kira cukup dulu setakat itu, sedikit perkongsian tazkirah pada malam yang mulia ini. Mudah-mudahan ada kebaikan dan manfaat dalam perkongsian kita pada malam ini, dalam usaha untuk kita sama-sama mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Sidang jemaah sekalian, sebelum saya mengakhiri tazkirah pada malam yang mulia ini, ada sedikit pengumuman, peringatan dan perkara yang ingin saya sampaikan dan kongsikan dengan tuan-tuan sekalian.
Yang pertama, tuan-tuan, pada malam ni saya mewakili daripada NGO Shabab Care, dan kita bersama dengan NGO yang lain, dengan NGO Yemen Care, Iman Care dan sebagainya. InsyaAllah tuan-tuan sekalian, kita dalam langkah kerja untuk mengumpul dana dalam misi bantuan kemanusiaan untuk disalurkan ke bumi Yaman. Yaman, tuan-tuan, kita semua sudah maklum, memang satu keadaan yang cukup dahsyat. Tinggal lagi tuan-tuan, banyak maklumat tu tak sampai kepada kita. Bahkan tuan-tuan, kalau kita ikut dia punya perangkaraan, sudah pun hampir 100,000 kanak-kanak meninggal dunia kebuluran. Dan direkodkan oleh PBB sendiri dalam tempoh 100 tahun, inilah antara kita kata keadaan yang paling teruk. Dan memang tuan-tuan, keadaan politik yang cukup dahsyat, yang orang kata yang terkesannya ialah rakyat. Jadi ringkas cerita, insya-Allah pada awal bulan Mac 2020 ini kita akan ke sana dalam misi bantuan kemanusiaan, dan kita menjangkakan kita punya target untuk nak membantu kurang lebih 4,000 keluarga. Pak tuan-tuan, kawasan pelarian peluang ni memang terlalu dahsyat lah. Jadi ringkas cerita, kita punya target nak bantu 4,000 keluarga. Satu keluarga sekitar RM250 dia punya kos dia lah. Jadi tuan-tuan, kita nak wawarkan untuk tuan-tuan sama-sama juga turut dapat menyumbang dengan niat infak, zakat. Mudah-mudahan sumbangan yang tuan-tuan berikan itu diberikan ganjaran yang besar oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Bagi tuan-tuan yang mungkin tak bawa duit lebih pada malam ni, nak menyumbang, nak terus main in, saya dah forwardkan poster dengan NJK, jadi insya-Allah akan diviralkan. Mudah-mudahan sumbangan kita itu benar-benar sampai kepada mereka yang memerlukan, dan insya-Allah kita tergolong dalam golongan yang benar-benar mengambil peduli tentang urusan umat di luar sana, insya-Allah. Jadi tabung pun kita ada sediakan, tuan-tuan boleh terus menyumbang. Mudah-mudahan kita semua diberkati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Dan yang kedua, tuan-tuan sekalian, juga sebagaimana biasalah, di belakang sana kita ada buat sedikit jualan produk saya sendirilah, produk coklat. Jadi tuan-tuan boleh dapatkan di belakang nanti, satu pack RM10 sahaja. Kita bukan nak paksa beli, tak, cuma nak galakkan membeli lah. Kan sekurang-kurangnya beg tu nanti ringan sikit saya nak bawa balik. Kan itu sahaja. Wallahu alam. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim wa lakum. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajma'in. اللهم اجعلنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما. ربنا زدنا علما وارزقنا فهما وعملا صالحا متقبلا. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم ولكم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.